Mak! Maafkan bidan yang banyak dosa, Mak. Bidan terlalu leka dan lalai dengan dunia, Mak. Iyalah, bidan. Eh, baik nanti. Bidan baik tau. Baiklah, bidan. Mak maafkan semua dosa-dosa bidan dekat Mak. Tapi sekarang ni, Mak nak bidan pergi kemas baju. Kita nak balik kampung. Hah? Kita ada kampung? Eh, ada. Dah bila kecil tak pernah balik pun. Mak sebenarnya dah lama tak balik kampung, bidan. Nak, nak. Okey, eh, jom. Mak order, it is your right. Hah? Jom, jom, jom. Jom! Eh, cepatnya kau siap, bidin. Mak, jom. Maafkan Mak, ya nak. Rumah kita je yang kampung kat tengah-tengah bandar ni. Bidin faham, Mak. Mak nak ambil fee. Eh, Bidin, Bidin, Bidin. Sekejaplah. Kita kan dah cantik-cantik ni. Boleh tak Bidin bawa Mak pergi jalan-jalan kat pavilion? Mak payung, it is your right. Mak belanja. Yes, jom. Ya, Mak. On, on, on. Let's go. On, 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 on. Selamat menyambut Hari Raya dari kami, Air Asia.